bagaimanakah hukum bagi pemakaian tudung-tudung yang labuh dari depan dan belakang tapi sisi dia? Sisi dia tu tak lagi. Sebab learning care banyak terang-terang, jadi kemuskilan tu adalah. Dia masalah pakai tudung tu, memanglah pakai tudung yang dipanggil tujuan pakai tudung ialah untuk menutupi aurat ya. Yang menutupi yang apa, menutup bentuk-bentuk badannya. Yang menampakkan apa bentuk badan dia. Jadi hari ni kalau tengok yang menutup aurat dia apa? Dia tutup aurat tu dia balut sepenggal balut apa? Balut nako. Apa panggil menutup aurat ke tidak? Waktu sebenarnya amun oh ya amun nak sebut masalah kalau itu kalau kita nak berhati ya. Ada satu hadis hadis Nabi kata sinfan min ahli nar lam arahuma. Dua jenis, dua golongan manusia daripada ahli neraka. Aku tak sempat melihat mereka ini. Satunya ialah nisaun kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun la yadkhulunal jannata wala la yadkhulunal jannata wala yajidna rihaha wa anna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Nabi bersabda, dua golongan manusia aku tak sempat, daripada ahli neraka, dua golongan manusia ahli neraka aku tak sempat melihat mereka. Memang tak berlaku dalam zaman Nabi. Ialah pertamanya lelaki yang selalu cemeti atas bahu ya. Mana yang lelaki yang bertindak zalim, ganas. Yang keduanya perempuan. Ya, dia tu memakai tapi bagaikan telanjang. Kasiyatun ariyatun, pakai tapi telanjang. Lepas tu ma'ilah tu mumilat, lenggak-lengguk. Condong dan mencondongkan. Dia condong pas mencondong orang lain. Orang tengok memang naik gerah. Lepas tu kemudian seluruhnya Nabi kata dalam apa hukumnya? La yadkhulunal jannata. Mereka ni tak masuk syurga. Wala yajidna rihaha, dan tak mendapati baunya pun. Wa anna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Sedangkan bau syurga tu boleh dapat daripada jauh sekian. Tiba-tiba dia ni tak bau pun dengan syurga. Ini kalau tengok apa berlaku hari ni. Kau pakai ketak ni. Kau tak tepat menepati itu. Kasiyatun apa? Ariyatun. Pakai tapi telanjang. Ya, kalau tengok sepatutnya telanjang. Pakar. Itulah kita kena elok. Kalau boleh mana anak-anak kita kena eloklah daripada memakai ketat ni. Kerana itu bukan daripada pakaian Islam tu. Dia memang pakaian betul-betul pakaian Yahudi, pakaian orang kafir. Dia ambil dulu pada pikat kita ni, tengok bandar. Kalau tengok orang yang pakai ketat ni pakai suka ketat kan. Kita tengok muka depan tengok muka Cina. Kita tengok pihak muka Cina. Tapi lah ni tengok muka depan Melayu. Jadi itulah maknanya bahaya sangat. Kita sangat duk cerita lah. Kalau kita terikut sangat dengan pakaian yang betul-betul tidak islami. Dia memang berdosa. Dia memanglah dimimangi tak masuk dalam hadis ini. Tak masuk syurga. Pasal kita dedah aurat habis sekali tak masuk syurga. Tak bau pun dengan syurga. Itu kena ingatlah. Kadang-kadang kelubung je dia. Kelubung tapi bawah ketak. Dia kenalah dia longgar. Peraturan Islam ialah pakai yang longgar. Yang longgar dia ingat dia tidak menampakkan apa bentuk badan dia.